Nombor 2 punya lori pun kantoi juga. Tidur lah. Menjai. Menjai. Cik tu batuk masuk lagi dia parking dekat corner tu kan, aku tak boleh masuk bang. Tak apalah, nanti boleh panggil dia ni Ha, dia kau depan lagi. Aku terus masuk parking ikut kan arah ke anu. Ke apa? Hujan bosku, tak tahu boleh naik ke tak boleh naik. Pakai shower, tarik shower pun mengair saya. Cik kan. Ni berada kita. Tak payah ni, bagi dia tarik tegang dulu. Bagi dia tarik tegang dulu, sama-sama jalan. Ha. Alamak dia tarik kita dulu, okey kat sana sikit. Yalah, dia pun impor je kot. Layan je lah sering. Layan dia sering. Layan dia sering, jangan pusing banyak-banyak. Ah, buka lam. Log gear kau dah matikan eh? Dah. Masa bila tarik sentap itu lori dulu dah kena sekali kan. Ha. Tak balance dia punya tarik dengan kita punya tekan minyak tak balance, dia tersentap. Ha. Oh. Habis gigi patah. Aga tengok depan tu. Patah gigi. Gaung tu. Okey ngam juga. Okey, pandai abang. Sedap dah.